Mai tau sana. Mai mai jina o mai ab sang je. Mai chum mine tara kuna de mana. Taro om bibi area duka. Agi mun ba matam je kana wa je. Mai mara jing je takro kani kang de kani. Re ma le kujala kan de kana. Bolo mane ha kani. Ado re mo. Mai am phong le kan bi mina ji. Asum na mai sel li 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 chum khabi ge dom le. Mun ji bawli. Mai mun ba matam je wa je kang de kani de ma su la kani de mana su chak tro kani. Adu ka duka. Mai na mun le ha de kang kani. Bayi je li li sum tapi yau tu, bayi yau kan ada tapi yau nak tak kena. Aduh, kau main cuma mana? Kau kau lebih biar. Tadi dah kau di, dah kau main pang terus kau tu. Kamu, kau nak, kamu pang lagi nak. Kau kau lebih biar macam ni. Dong hak, kau main apa? Kau main tu kamu. Si jalur macam tu, kamu tangkap jaga tu ni. Tapi bayi je hebat, cawu ber, bayi cawu macam ni ni tu. Makan cawu si dah dia tu nak sikit. Tak kau lagi sum, bayi sum tapi biar ni. Kau kau jibun dulu ni. lo chăn bé này khi qua dính chân luôn á, sao qua họ đấy mà một lần mà này chỉ quỳ làm như nó có phong chế, cục tay này bị đít quỳ với ngang nghe, phá cái gì đâu chứ, hai bé một lần bán á, họ không mặc túi gì cơ, đá này, ở dưới đây em, ở dưới thì đó các bố ra rồi, đâu mấy bố xem được gì nè, xem xong mà nó khai thác bé nè, à nè, mà xem mình nhảy cái. Nandro, lagi, pasal nak faktor si, amal jadi kerak, mai rawen jangan kerak kag, kita panggil kita beri. Sudah ngatong ba, ngarang ngaren tong benda itu masih mai sah betul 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 nak. Mahir yang tukar. Yang lamgi tu, jaga lamda. Kau ni dah sabar tukar tadi lagi. Kau ni seru kerja tengah tahun ini sih. Tadi tahun buka kopi kan? Tadi jam sah tadi kita tengah kopi lagi. Hey. Lamda lagi. Lamda lagi cak tengah kerja. Kau cakap tu dia macam sabar hari ni kau. Hei cakap dia macam hawa hawa tu, hawa tu dah hawa dah tu macam ni. Yang kau pilih ni sabar hari lagi. Hey, cak tiang kan cak sedih. Hah, nanti sumba, ni hundi sum chat punya. Masih ti cak siam sah dah, macam mana? Sini dah lusian jaga siam sah lagi. Hmm. Hei, cak lau juga lah. Yang mana mana yang weh? Hei, kau cak pulut sumba. Cak yang besar tu, dek tu. Sini apa sini lah hau betul. Yang mana yang ui ui lah, tapi bukan happy ber. Yang hau happy tung sakit, sakit yang hau happy tu. Tiang bayar lah kangen. Yang zuk kangen ni ada, tung thong yang biasa try tu biasa. Yang hau ni. Ado tung sakit, mai kita ni tabak ti kita pun le. Kacang ramal lagi meh itu. Jauh pada kita ni watak watak canggih. Ado anjing ni kesal di si cawaya lah. Eh, bukti hau ni sahaja. Yang hau eh. Masih dia, tangan kita video itu senjata kita juga. Eh, video sebelum ngaji begini macam mana? Like, share, masih subscribe atau beramu juga. Eh, kita makan apa? Video sebelum apa? Notifikasi, biar dengan beramu. Beramu kerumjeri.